Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Masih lagi berada di airport Doha. Okey, tengok kat skrin. Kuala Lumpur dah buka untuk C2. C2 jom. Kita sekarang ni kat A. Kita nak menuju ke C. Insya-Allah. So B C D E belah sana. Alhamdulillah, selesai salat maghrib, berjemaah, jamak terus isyak. Saya perasan makin ramai pula orang datang. Tadi masa transit mula-mula tadi, taklah berapa ramai. So tu B, C, D, E. So C belah sana. Backpack Samsonite. Airport ni agak besar tuan-tuan, jadi pastikan pergi segeralah. Oh semua. Tu troli ada banyak disediakan. Sekiranya nak gunakan troli, boleh ambil. Chocolate ya, Swiss chocolate. Wah. Sedap tengok tuan. Oi. Tapi halal ke tidak tak tahulah kan. Tengok ah. Oh, coklat dia. Padu betul. Halal tak halal tak pasti. Kan. Okey, so sana C, C D E. Okey, ini adalah ruang lega dia. Jumpa balik bear ni. Beruang ke koala ke entah. Beruang rasanya. Ya. Ini memang dia punya center tengah lah. Sana gate B. Kita tadi daripada gate A. C, D, E sana. Dan ada bear besar ni. Ah, nama? Ya? Yeah? Okey. Okey. Kenapa? Nak itu nak ya. Sana sana, jom. Ada Harrods dah. Wah, tu. Bear Harrods tu. London dah. Pastikan kita sejam sebelum boarding kita kena ada di tempatnya. So, start ya. Get to the world. Dia punya. Terus. Tak pasti. Tengok depan tu nanti. Kan, tu mah. Harrods. London Harrods. Dodi Fayyad. I'm dead, man.
gol betul eh. Mana? Gol. Kalau kat Malaysia ni. Allah. Tak tahulah apa karat. Nak beli? Maybach. Mercedes ni. Maybach. C2 tu ujung. Tak, terus terus terus. Sudah sampai C2 dekat eh. Ha, kali ni tak naik train eh. Hari tu naik train sebab pergi ke E. C tak perlu naik train. Jalan kaki pun sudah sampai. Ya. Yeah. Ramai nak pergi Malaysia ni. Ya. Yeah. Okey ya. Terdapat naik train. Lambat lagi ya. Ramai betul nak balik Malaysia ni. Malaysia bagus. Okay. Alhamdulillah. Ye ye. Alhamdulillah mungkin kita kali ni naik kat terbang daripada terminal lah kan. Dia parking terus dekat terminal. Kalau train atas ni, train. Ni atas ni. Yang cup ni. Lelon train. So kita kali ni tak nak naik train lah. Okay. Itulah kurang lebih jalanan daripada gate A ke gate C. Dengan lambakan manusia yang ada di sini. InsyaAllah nanti kita tengok pula rakaman untuk boarding ya. Terima kasih tuan-tuan kerana menonton. Jangan lupa subscribe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.